yang mana mahkamah syariah dari segi kuasanya, dari segi jurisdiksinya pun dicabar, termasuklah di dalam mahkamah sivil. Ayah Bahumat juga berjanji dengan saya masa persidangan kajian separuh penggal dulu untuk berikan jawapan yang sama, tapi saya tak terima sampai hari ini. Jadi saya nak tahu apakah langkah kerajaan hari ini untuk memastikan undang-undang syariah, enactment-enactment syariah negeri tidak dicabar sebagaimana titah Kebah Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor, supaya undang-undang tertentu perlu dipinda supaya tidak ada mana-mana pihak boleh mencabar kedudukan undang-undang syariah yang diluluskan oleh Dewan-Dewan Undangan Negeri. Saya mohon penjelasan. Sebenarnya saya tidak bercadang untuk menjawab berkaitan dengan apa yang Bumat sebut tentang soalan tulis apa ni, jawapan tulisan yang saya janjikan untuk berikan. Sebenarnya kalau ikut rekod yang ada pada saya dan di Pejabat Menteri, kita telah menghantar ada 7 Yang Berhormat yang bertanya soalan yang saya tak sempat untuk jawab, dan saya janji untuk berikan jawapan itu secara lisan. Untuk makluman Puan Yang Bertua, saya dah terima daripada 7 yang kita hantar, saya telah terima 6 daripada Yang Berhormat Yang Berhormat. Maknanya 6 daripada 7 Yang Berhormat telah memberi perakuan dengan borang kepada SUDR yang mereka ini telah terima jawapan yang saya berikan secara bertulis tersebut. Masalahnya Yang Berhormat, saya tak terima. Yang Berhormat boleh tengok handset Parlimen 18 September. Yang Berhormat sendiri berjanji akan bagi jawapan bertulis pada saya. Sampai sekarang ni pun tak ada. Dan isu yang kedua tadi, Yang Berhormat memperkatakan tentang memperkasakan Mahkamah Syariah. Saya tanya, kuasa Mahkamah Syariah dicabar, macam mana Mahkamah Syariah nak diperkasakan? Apa tindakan kerajaan? Itu soalan saya. Ya betul. Itu maksud saya pun. Maksudnya saya sekarang proses untuk menghantar jawapan tersebut bukan daripada menteri. Dia melalui dia ada prosedur dia. Mana daripada SUDR yang hantar, itu yang saya difahamkan. Jadi setakat ini semakan yang saya buat di setiausaha Dewan Rakyat, kita telah terima 6 daripada 7 Yang Berhormat yang saya hantar jawapan-jawapan bertulis tersebut. Maknanya 6 terima. Yang kita tak terima setakat ni adalah daripada Yang Berhormat Kota Baru. Itu saja saya maklumkan. Yang Berhormat hantar kata tak jawapan kepada saya? Jawapan dia bertulis? Hantar. Dah hantar? Tak. Yang menghantar tu adalah melalui SUDR. Mana itu boleh SUDR? Pejabat Menteri lah. Menteri berjanji nak hantar jawapan bertulis kepada saya. Pejabat Menteri lah hantar. Takkan SUDR hantar? Melalui SUDR bolehlah, tapi adakah pejabat menteri telah memberikan jawapan kepada saya secara bertulis? Ya, tak, itu maksud saya. Itu soalnya. Kita ikut proses yang umat. Maknanya jawapan itu memang telah dihantar kepada SUDR. Sebab SUDR, pemahaman dia SUDR yang akan hantar kepada Yang Berhormat berkaitan. Okay, kita saya tak cek boleh dengan SUDR. Setakat ni saya mengesan tidak terima apa-apa jawapan daripada pihak pejabat menteri. Tak, masalahnya 6 yang lain terima Yang Berhormat. Itu yang saya sebut sini. Yang 6 Yang Berhormat yang lain yang saya janji untuk hantar, yang ke 6-6 saya tak kira lah Yang Berhormat lain. Saya tak terima. Itu isunya. Okey. Ya. Okey, tak apa Yang Berhormat. Nanti Yang Berhormat Menteri nanti hantar semula. Ya. Okey, terima kasih banyak. Berkaitan dengan apa ni, usaha pemerkasaan Mahkamah Syariah, untuk makluman Yang Berhormat Kota Baru, persoalan berkaitan tentang cabaran terhadap undang-undang syariah yang berlaku, yang seperti mana yang kita sedia maklum pada satu kes yang telah berlalu sebelum pada ini, Iki Putra, dan kes ni Elin yang masih lagi sedang dalam perjalanan. Saya rasa kita semua sedia maklum dalam konteks 3 organ kerajaan yang ada. Kita ada legislatif, kemudian kita ada mahkamah kehakiman, dan juga kita ada pihak eksekutif. Maka dalam konteks itu, Yang Berhormat Kota Baru, kita menghormati kuasa yang diberikan oleh Perlembagaan Persekutuan kepada Mahkamah Persekutuan di bawah Perkara 128. Maknanya mereka hakim-hakim di Mahkamah Sivil
yang mempunyai kuasa untuk membuat keputusan, menentukan sama ada bila mana ada cabaran, sama ada badan perundangan negeri tersebut mempunyai bidang kuasa ataupun tidak. Yang ini kuasa yang diberikan kepada Mahkamah Persekutuan. Ya, Berhormat sekejap. Ya, Berhormat juga seorang peguam. Bukan saja peguam syarie, bukan saja bekas ketua hakim Mahkamah Syariah. Ya, Berhormat. Proses mahkamah itu yang saya bangkitkan. Apabila ada satu-satu kes, sebagai contohnya kes Nik Elin melawan Kerajaan Negeri Kelantan, pihak Jabatan-Jabatan Agama Islam atau Majlis Agama Islam yang lain, dari segi prosedurnya boleh intervene, boleh mencelah sebagai pihak yang mencelah dengan kebenaran mahkamah. Persoalan saya, kenapa Kerajaan Pusat yang mempunyai Majlis Agama Islam wilayah, Majlis Agama Islam di negeri-negeri yang tidak ada sultan tidak membuat pencelahan, menunjukkan bahawa kita tidak bersetuju enactment-enactment ini dicabar kerana ia diluluskan oleh Dewan-Dewan Undangan Negeri. Ketua Agama Negeri ada sultan-sultan. Apakah pendirian dan juga tindakan Kerajaan Persekutuan? Itu saya nak tahu. Bukan, boleh mencelah. You can intervene. Ini prosedur biasa, Yang Muhammad. Betul-betul. Saya setuju yang buat Ketua Baru. Memang kalau kita tengok, contohnya lah, kalau kita tengok dalam kes Iki Putra. Dan kes Iki Putra dan kes Nik Elin ini, kalau kita tengok tarikh pemfailan dia, Yang Berhormat Ketua Baru, dia berlaku semasa Yang Berhormat menjadi kerajaan lagi. Maknanya dalam konteks tersebut, Jabatan Peguam Negara, Jabatan Peguam Negara yang menasihati kerajaan ketika itu dan ketika ini, berpandangan bahawa oleh kerana undang-undang yang dicabar adalah undang-undang negeri, maka dalam konteks tersebutlah kerajaan sebelum daripada ini mengambil pendekatan untuk menyerahkan kepada Kerajaan Negeri dan Majlis Agama Islam tersebut. Saya nak betulkan, Yang Berhormat. Lift untuk memasukkan kes itu ke Mahkamah Persekutuan diperolehi pada tahun 2023. Siapa kerajaan pada masa itu? Ya. Lift diperolehi 2023. You can check. Yang Berhormat. Siapa jadi kerajaan masa itu? Yang Berhormat, saya tidak. Ya. Saya tidak. Apa itu, Yang Berhormat buat kajian dululah. Yang Berhormat, banyak fakta tak betul. Kes berada dalam mahkamah. Anytime you can file in intervene application. Banyak lawyer ni. Bangi pun bertahu. Ada pun di Malaysia kita ni, paling sedih sekali orang yang mengaku diri dia Islam, sampai, bukan sampai hudud lagi ni, baru sampai mahkamah syariah. 20 enikmen yang ada, 20 pada 20 hari bulan ni akan cara, ya, kalulah Allah takdirkan benar dia, bak tu nak minta sangat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka tak ada lagi mahkamah syariah. Kalau ada pun seperti rumah kosong, tak ada orang duduk dah, tak ada dah undang-undang dalam tu, akan hilang habis leci. Yang sedihnya orang Kelantan yang ujung sampai mahkamah syariah Kelantan. Dan hasil daripada ni, kalau berlaku lagi tu, seluruh dalam negara kita 14 buah negeri ni akan jadi rumah kosong lah mahkamah syariah. Patut orang Islam memperkasakan mahkamah syariah. Biar mahkamah kafir, mahkamah yang berlandaskan undang-undang kafir itu duduk bawah. Al-Islam ya'lu wala yu'la alaih. Islam tu tinggi. Tidak ada yang lebih tinggi daripada Islam. Tiba-tiba ada orang Islam yang mengaku Islam. Dia buat-buat Islam liberal. Dia nak apa? Senang. Sebuah orang Yahudi mati habis. Buat-buat Palestin sikit lagi tak susah. Hak ni pun mati habis sekalian syariah, sikit lagi tak susah. Nak tak darah haruk pun tak apa, nak zina pun tak apa, nak nikah tino dengan tino pun tak apa, jatah dengan jatah pun tak apa, nak berjudi pun tak apa, nak mayan tak apa, tak sih mayan tak apa, nak telanjang tak apa, nak nutup aurat pun tak apa. Tak apa berlaku. Supa dengan Palestin. Tujuan yang sama. Tujuan yang dibuat oleh Yahudi dengan tujuan yang dibuat oleh orang yang sama syariah tu, dia ada gulungan dia. Dia ada puak dia. Ada pengikut pula. Ha tu.
Kena wayaknya. Sebab tu orang-orang muda ni ambil cakna. Kita orang Islam dunia hari ni ambil cakna kerana Islam sedang diuji di merata-rata tempat. Bukan kata dalam dah baru ni geger tak boleh takbih, baru ni geger tak boleh doa kunut nazilah, dulu tak boleh tulis sejawi. Banyak dah orang duduk uji. Kita yang tidur je negara lagi. Betul sebagaimana kata Amir Syara Ahmad Sauki, ra'aitul mauja gharbi tatra fa ahlu syarki sadatuhum niyamun falawla ja'ana nuhum bifulkin alal islami wa syarki salamun. Aku tengok ombak barat sedang melanda. Ra'aitul mauja gharbi tatra wa ahlu syarki sadatuhum niyamun. Tapi orang timur dan pemimpin-pemimpin mereka masih lena tidur. Tak khabar. Isu syariah ni ramai lagi orang tak khabar. Kita tak tahu satu. Kita tak cara pun ikut dia. Sama-sama. Tak cara pun. Ada orang tak ubah lepas ke abuk pun. Padahal orang nak mampu syariah ni. Mampu syariah. Mampu agama dalam mahkamah syariah. Tak ada kecil ya. Cara orang kecil-kecil ya. Mampu terus lah. Pakai tak ada. Rumah kosong. Rumah kosong. Mana rumah kosong? Naik labu, naik gapo. Tak ada. Kita tak cara. Ya. Wa ahlu syarki sadatuhum niyam. Dan orang-orang timur. Dan pemimpin-pemimpin dia. Lena tidur. Tidur ya dah betul. Kita betul tidur. Perai lah nak perai Palestin tidur. Eh? Racun lah nak racun syariah pun tidur. Tak ada semangat ke abu. Eh? Hak tua tak ada semangat. Hak muda duduk leka kot lain. Duduk leka dengan benda yang yang tidak memberi kekuatan kepada kehidupan beragama. Kehidupan Islam tak ada. Sebab tu kata Ahmad Syauqi 100 tahun dulu. Walaula ja'a nuhum bifulkin. Mudah-mudahan akan datang Nuh bifulkin dengan bahteranya. Dulu pernah Allah SWT bangkitkan Nabi Nuh dengan bahtera dia menyelamatkan Islam, menyelamatkan agama. Ni biar ada orang yang jadi Nabi Nuh, biar ada orang yang menjadi bahtera Nabi Nuh. Alal Islami, ke atas Islam. Wasyarki salamun, dan kepada timur ini penyelamat. Jadi orang ni mana ada ni akan jadi penyelamat, ni akan jadi bahtera Nabi Nuh. Jangan kita harap kepada orang lain yang jadi bahtera Nabi Nuh. Harap kepada buk-buk kita. Sebab tu orang Islam kena pergi perangah comel. Orang Islam kena banyak mengkaji. Tadi yang mana orang cerita tadi, kisah orang Perancis masuk Islam kerana dia suka mengkaji, dia suka baca. Akhir sekali terpesona dengan kebaikan Islam, dia pun masuk Islam. Lepas masuk Islam, dia Mekah. Nak buat umrah, nak tengok tempat mula-mula turun Islam. Tiba-tiba berlaku satu benda ya, buruk yang memalukan dia. Lalu tumit daripada mulut dia, alhamdulillah, arabtul Islam qabla a'riful muslimin. Alhamdulillah, aku kenal Islam sebelum aku kenal orang-orang Islam. Maksudnya kalau dia kenal orang-orang Islam sebelum dia kenal Islam, sudah pasti dia tidak akan masuk Islam. Kerana perang orang Islam telah lari jauh daripada landasan Islam yang sebenar. Perang tak boleh. Kecek melawa orang Islam. Tak tunai janji orang Islam. Dan menipu orang Islam. Kecek orang-orang Islam. Perangai uduh orang Islam. Tak mayan orang Islam. Dan kedaruh pergi kuda orang Islam. Kalau Pak Rita ni orang Islam, paling ramah sekali kena dada. Kena dada. Orang Islam. Orang ramah sekali. Orang kafir tak ada. Ada pun peratus dia tak banyak. Jadi orang Islam. Orang uduh orang Islam berlaku. Kalau Pak Rita ni kan, Melayu Islam. Hak tak beri takbir, Melayu Islam.
Hak sama Mahkamah Syariah Melayu Islam. Lepas tu nak ingat nak bergatu mana kepada orang Islam. Ha ni. Waktu yang kita kena betul dengan tajuk yang dibubuh oleh Syekh Abdul Qadir Al-Man apa nama ni Syekh Abdul Samad Al-Pelamban ini dalam bab ikut perangai Nabi. Ni biar berasa kita. Nah, jangan buat supaya orang mati sebelah tubuh. Tak berasa kamu satu. Bak tubuh ya Hamka kata, kalaulah waktu Islam dihina kamu diam. Waktu Islam dihina kamu diam. Tak kata kamu apa. Maka tukarlah pakaianmu dengan kain kafan. Tukar. Mau pakai baju, pakai balik baik mati daripada hidup. Kalau orang buat kerana-kerana kau ugamu, kita tak berasa sikit abuk, tukarlah pakaian kamu dengan kain kapal. Kata Buya Hamka rahimahullah ta'ala. Ha, tukar ada dia. Dah. Ha, tukar. Ya. Baik pakai kain kapal. Maksud dia ni, lebih baik matilah daripada hidup. Ha, baik mati daripada hidup lagi. Kerana bahawasanya yang demikian itu menunjukkan perangai yang baik lagi murah hati. Kalau orang minta tolong, selalu tolong. Dan lagi yang demikian itu menunjukkan jalan kelepasan daripada kejahatan. Ha, tu. Kau tu. Walaupun kalau mu tak secau ke syurga, tak secau ke neraka pun, sekurang-kurangnya mu duduk jadi orang baik. Ada saudara mu yang Islam minta tolong, terus mu tolong, terus mu bantu. Ha, ni hak seorang Islam.